Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Surah Ali Imran ayat 121 ya. Baik. Kita baca dahulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wallahu sami'un alim. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعل الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء
Wallahu ghafurur rahim. Baik. Ayat 121 ni hinggalah ayat 180. Ini kisah tentang perang Uhud, ya. Dan ada diselitkan tentang perang Badar, ya. Ada seorang sahabat radhiyallahu anhu, dia ditanya tentang perang Uhud. Dia kata, kalau anda hendak mengetahui kisah perang Uhud, sila rujuk, dia kata, pada ayat surah yang ketiga, mulai ayat 121 hingga 180, 60 ayat, ya. Tentang kisah perang Uhud dan Badar anda baca dalam Sirah Nabawiyah. Terjemahan makna ayat, wa idh ghadawta min ahlik, dan ingatlah ketika kamu keluar dari rumahmu pada pagi hari. Ghadawta daripada ghadan, ghada yaghdu maknanya keluar di waktu pagi. Tubawwi'ul mu'minin, akan menempatkan para mukminin maq'ida lil qital, pada beberapa tempat untuk berperang. Maq'id plural dari maq'ad, literally daripada qa'ada, qaf ain dal, yaq'udu, qu'ud maknanya duduk, tapi di sini bermakna menempatkan, ya. Lil qital, ya, untuk berperang. Wallahu sami'un alim, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tentang sebab turun ayat ini, Ibnu Abi Hatim Abu Ya'la meriwayatkan daripada Al-Miswar bin Makhramah, katanya, saya bertanya kepada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, wahai Abdurrahman bin Auf, beritahukanlah kepada saya kisah anda dalam perang Uhud. Kata Abdurrahman bin Auf, iqra, bacalah oleh kamu kisah kami dalam surah Ali Imran, mula ayat 120 hinggalah 100, mula ayat 121 hinggalah ayat 180. Sekitar 60 ayat, ya. Ini kisah perang Uhud. Dan perang Uhud, sebagaimana kita tahu, ia berlaku setelah perang Badar. Pada ahli sejarah menyatakan ia berlaku pada tahun ke-3 Hijriah. Pada ayat sebelum ini Allah Subhanahu wa taala melarang orang-orang mukminin dari mengambil bitanah dari kalangan orang-orang kafir, orang musyrikin, orang munafikin. Itu teori. Nah, larangan itu sekarang dipraktikkan dengan berlakunya peristiwa perang Uhud. Dalam perang Uhud ini ada di antara tentera-tentera Islam yang terdiri daripada golongan munafikin yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, dan juga ada kelompok daripada Aws ataupun Khazraj. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh Allah melalui ayat yang mulia ini bahawa Rasulullah kedudukannya pada masa itu sebagai ketua turus angkatan tentera. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital. Maknanya Nabi menyediakan segala sesuatu yang ada hubung kait dengan peperangan.
Allah memerintahkan dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-60, persediaan dan persiapan untuk suatu peperangan itu disebut i'dad. Al-i'dad dan al-udad. Di situ Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin ila akhiril ayat. Wa a'iddu lahum mastata'tum. Kata kerja itu a'iddu. Sediakanlah oleh kamu, siapkanlah oleh kamu. Dari kalimat a'iddu root wordnya i'dad. Alif ada hamzah baris di bawah, yarhamukallah, ain dal alif dal. I'dad, preparation. Nah, apa yang harus disediakan, disiapkan? Tentu saja tentera yang sudah terpilih dan terlatih, senjata yang boleh dikuasai, disediakan oleh mukminin. Dan kalau anda perhatikan tadi kalimat quwwah min quwwatin dalam bentuk nakirah, umum, am. Apa jua jenis kekuatan, sama ada dari sudut ketenteraan, persenjataan, strategi, dan juga teknologi dalam persenjataan. Jadi itu semuanya disebut i'dad. Nah, dalam hal ini balik pada surah 3 ni ayat 121, Nabi pada ketika itu sallallahu alaihi wasallam berperan sebagai ketua turus angkatan tentera. Jadi baginda itu bukan hanya seorang agamawan, bukan seorang mufti, bukan hanya seorang alim, tetapi juga seorang statesman, bahkan menjadi ketua turus angkatan tentera. Dan sebagai ketua turus angkatan tentera, maka tentera diwajibkan oleh Allah untuk taat kepada komandan, kepada ketua itu. Nabi mengaturkan di antara tentera-tentera Islam waktu itu ada 1,000 orang. Ada yang punya kepakaran menaiki kendaraan, unta ataupun kuda, sebagai mungkin pasukan artillery, cavalry dan macam-macam. Dan diaturlah oleh Nabi SAW disiplin tentera itu. Dan Allah Subhanahu wa taala juga telah menyatakan dalam ayat yang lain bahawa ketenteraan itu mesti diatur dengan sekemas mungkin. Dan umat Islam mesti mereka berada pada saffan wahida, sama ada dari sudut fikrah, pemikiran, dari sudut matlamat, dari sudut disiplin. Dalam surah 61 ayat yang keempat kalau tidak salah. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, surah As-Saff ayat yang ke-64, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanum marsus. So demikian Nabi SAW telah melakukan sedaya upaya mengambil sebab-sebab manusiawi sebelum peperangan. Jadi di sini sebagai perintah dari Allah kepada umat Islam untuk menyediakan i'dad tentang bagaimana strategi peperangan, apa itu senjatanya dan sebagainya, itu sifatnya berubah. Maka umat Islam mesti menguasai, memproduk senjata-senjata, dan mesti bersedia pada setiap saat, sama ada di masa damai, tenang, atau semasa di-attack, diperangi oleh musuh. Itu tadi surah 8 ayat 60. Mesti sedia, bersiap sedia. Dan ini menunjukkan bahawa tidak cukup hanya dengan doa sahaja
atau solat apa-apa solat perdana. Tidak cukup. Okey. Kita ni sekarang tengah demam perdana ya. Padahal sudah ada yang baru, apa namanya tu, proton tu yang baru saya pun tak tahu. Ini tapi perdana yang terkenal. Okey. Jadi semua kita nak salat sunat itu perdana, tahlil perdana, yasin perdana. I'dad dari sudut quwwah tadi. Semua jenis kekuatan yang kamu sanggup lakukannya. Al-quwwah di situ. Baik. Dalam konteks senjata umpamanya dikatakan, saya ragu-ragu sama Rasulullah ataupun Abu Bakar mengatakan bahawa gunakanlah dan kuasailah oleh kamu jenis senjata yang diguna pakai oleh musuhmu. Apa musuh kamu guna senjata apa? Maka kamu juga mesti memiliki dan menguasainya. Itu berarti di sini umat Islam harus mampu melahirkan anak-anak Muslim yang punya kepakaran dalam bidang itu, penuh inovasi, ya, penuh dengan dedikasi untuk agama. Ini adalah semuanya dalam bentuk i'dad. Realiti yang ada pada amnya umat Islam di zaman kita baru menjadi pengguna dan customer pada produk yang diproduce oleh musuh-musuh Islam, yang tidak mungkin mereka akan menjual senjata yang paling canggih, tidak mungkin. Pasti di bawah kecanggihan yang mereka miliki. Itu pun bila membeli dengan syarat-syarat tertentu yang telah mereka tetapkan. Untuk sekian tahun mereka akan mengoperatkan misalnya kapal terbang ataupun apa-apa. Pada akhirnya kita sebenarnya sudah ketinggalan dari sudut teknologi peperangan. Dan kadang-kadang pula mereka akan menjual yang second hand atau third hand. Begitu tidak heran nama kapal terbang tapi tak pernah terbang. Dan nama kapal selam malah timbul begitu tidak menyelam. Jadi ini bukan sesuatu yang aneh bin pelik. Sekali lagi, umat Islam mesti benar-benar mampu melaksanakan tadi i'dad dan udad, bekalan-bekalan. Tentu saja untuk menyediakan persiapan persediaan untuk peperangan memerlukan pada wang yang banyak. Oleh itu di tengah-tengah ayat 60 tadi surah 8 Allah menyatakan, balik pada surah 8 tidak ayat 60, wa ma tunfiqu, okay, fi syai'in wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Okay, hampir hujung ayat itu ya. Wa ma tunfiqu, dan apa jua yang kamu infakkan, apa saja dari jalan Allah, niscaya Allah akan apa? Akan membalas, mencukupkan balasan yang sangat cukup dan sempurna, dan sekali-kali kamu tidak akan dirugikan. Jadi dia perlu kepada i'dad. Oleh itu tiap-tiap muslim, lelaki atau perempuan, mesti ada di minda kita, tanpa perlu ada kempen, tanpa perlu digalakkan oleh orang lain, mesti ada sebagian dari apa yang Allah rezekikan pada kita mesti diinfakkan fi sabilillah. Ini mesti menjadi satu keyakinan, satu amalan tiap-tiap muslim, demi untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ia tidak akan dirugikan sama sekali. Untuk itu hanya seorang mukmin yang benar-benar memiliki iman yang solid, yang benar, akan dengan mudah dia menginfakkan hartanya. Keduanya, orang yang meyakini bahawa harta atau apa jua yang ada pada diri dia, padanya sebenarnya adalah hakikatnya milik Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah itu punya kuasa memberi dan mengambil. Pada bila-bila masa Allah boleh memberi kepada siapa yang dikehendakinya, demikian juga dapat mengambil dari sesiapa yang dikehendakinya. Kerana itu hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Soal itu, orang-orang yang memiliki iman yang benar, kefahaman yang benar tentang agama, maka dengan mudah untuk menginfakkan sebahagian dari apa yang Allah rezekikan padanya
demi untuk menyediakan al-i'dad wal-udad. Dan untuk itu mestilah ada satu organisasi bagi menganjurkan atau mengumpulkannya. Di sini salah satu di antara fungsi ulul amri. Maka ulul amri mesti ada. Dalam surah 4 ayat yang ke-59 Allah sebut tentang ulul amri. Mesti ada ya. Bagaimana cara untuk mengumpulkan infak daripada orang ramai dan tujuannya ke mana. Jadi ala kulli hal wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillahi waffa ilaikum wa antum la tuzlamun. So secara ringkas begitu. Balik lagi pada Ali Imran 121. Bila Allah sebut di sini tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital, sekalipun sudah disebut di awal tadi bahawa ayat ini menceritakan mulai dari ayat 121 sehingga 180 menceritakan tentang perang Uhud ataupun sedikit perang Badar. Itu hanya menjadi sebab nuzul. Tetapi yang pasti inspirasi daripada ayat ini, umat Islam mesti sentiasa bersedia. Kerana umat ini ada musuh. Sejak Islam diisytiharkan pada hari yang pertama, sudah ada musuh. Dan ia akan berterusan hingga yaumul qiyamah. Sejangan umat Islam merasa tenang dan merasa tenang, tidak. Dia dikelilingi oleh musuh. Terdiri daripada minal jinnati wan nas. So, oleh itu mesti sentiasa ready. Anytime boleh digerakkan. Ini perlu kepada perbelanjaan yang sangat besar. Umat Islam tidak mencari musuh, tetapi apabila dimusuhi, di-attack, dia tidak hanya cukup dengan doa. Itu yang namanya al-qital fi sabilillah. Dan Allah mewajibkan qital fi sabilillah ini dalam Al-Baqarah 217 ya. Allah ada berfirman di situ, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Itu di dalam surat Al-Baqarah yang pernah kita baca sebelum ini. Ayat 217 ke 16. Kita tengok. Ayat 216, sorry, bukan 17. 216. Kutiba alaikumul qital. Kutiba alaikumul qital. Telah diwajibkan ke atas kamu wahai orang mukminin al-qital. Berperang. Mereka masih bersedia. Dan peperangan dalam berbagai bentuknya. Ada peperangan bisilah dengan senjata. Ada peperangan dengan bil qalam, dengan pen dan alat-alat tulis ataupun dengan media massa. Peperangan melalui media massa sebenarnya dia sangat implikasinya lebih berat daripada menggunakan senjata moden. Kerana melalui media massa yang diperangi ialah minda manusia, minda umat Islam, bukan fizikalnya, tanpa mereka sedari. Yang akhirnya realiti yang ada, umat Islam kehilangan identiti dan kemudian menjadi pengikut, menjadi pak dan mak turut, dan mudah sekali dikawal oleh musuh-musuhnya. Kemudian peperangan melalui sistem ekonomi. Ekonomi dunia hari ini di atas kertas dikuasai sepenuhnya oleh musuh Islam. Nah, melalui ekonomi, negara-negara Islam selalu menjadi negara-negara yang dijajah dari sudut perekonomian, walaupun mungkin tidaklah disebut penjajahan. Tapi sistem antaranya, sistem ekonomi kapitalis tetap masih ada. Demikianlah di dalam aspek yang lainnya. Jadi di sini mesti ada di kalangan umat Islam, terutamanya ulul amri, orang-orang yang mengambil berat tentang adanya al-adawah wal-udwan, permusuhan dan musuh-musuh yang sentiasa mengintai peluang mereka untuk merosakkan, menghancurkan Islam dan umatnya. Ada menghadapi musuh dengan senjata, dengan harta, dengan kekuatan ilmu ataupun intelek. Itu semuanya mesti dikuasai, dan itu termasuk dalam kalimah quwwah,
yang tadi kita baca surah 8 ayat 60. Wa'iddu lahum min quwwatin. Okey. Itu dalam rangka i'dad dan udad, dan itu adalah merupakan sebab-sebab, dan itu juga adalah sunnatullah fil kaun, peraturan Allah di dunia ini. Umat Islam hendaknya mereka memahami sunnatullah di atas muka bumi ini. Ya. Apa dia sebab-sebab kejayaan, dan sebab-sebab kegagalan? Itu sunnatullah yang mesti dipelajari. Maka i'dad dalam konteks peperangan itu adalah asbab. Adapun musabbabnya yang menjadi sebabnya adalah Allah. Kalau Nabi sendiri SAW melalui ayat yang mulia ini digambarkan oleh Allah melalui ayat ini, Nabi pun sebagai ketua terus angkatan tentera mengatur persenjataan, mengatur tentera, mengatur al-i'dad wal-udad, maka bagaimana pula dengan umatnya? Jadi ini juga menunjukkan bahawa Islam bukan hanya agama yang mengatur hubungan seorang hamba dengan Tuhannya saja, tapi juga dalam urusan as-sulhu, perdamaian, dan juga peperangan. Dan ini mesti bersedia ya umat Islam. Taib. Wallahu sami'un alim, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dalam konteks perang Uhud ada dua pandangan di kalangan para sahabat pada masa itu. Ringkasnya, ada di antara mereka yang menyatakan, ya Rasulullah, kita tak payah keluar dari kota Madinah, kita bersedia dalam kota ini aja. Bila biar mereka datang, lalu kita baru perangi mereka, tak payah kita keluar daripada Madinah. Kemudian ada pandangan yang kedua, kita keluar, tidak boleh kita bertahan di sana secara ofensif, kita mesti defensif, kita mesti menyerang mereka. Jadi ada dua pandangan. Dan antara mereka yang memberi pandangan yang kedua ini, para sahabat yang masa perang Uhud mereka tidak berkesempatan ataupun belum cukup umur ketika itu. Jadi sekarang ini semangat ada. Waktu itu masih remaja. Sekarang ada semangat. Dan mereka memang menunggu-nunggu. Dan kemudian akhirnya baginda sallallahu alaihi wasallam mengikuti pandangan yang kedua. Dan apabila Nabi sudah memakai pakaian perang, yakni baju besi dan senjata, mereka yang seolah-olah mendesak Rasul itu menyesali diri. Kenapa kita mendesak Rasul? Padahal biarkan saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menentukan pilihannya. Lalu mereka kata, ya Rasulullah, minta maaf seolah-olah kami mendesak anda. Biarlah kalau begitu, terserah kepada anda mana nak dipilih. Mungkin nak bertahan di Madinah ke? Rasulullah kata adalah tidak patut kalau seorang Nabi sudah memakai baju besi untuk menenggalkannya kembali. Itu tidak patut. Dan artinya terus dia keluar. Dan Nabi kita Muhammad SAW memakai baju perang waktu itu baju besi. Ini juga ini Nabi SAW mengambil sebab. Okay? Antara alat-alat yang mesti dipakai oleh tentera ialah baju yang kalis peluru. Dan ini juga mengisyaratkan bahawa Nabi SAW adalah bukan orang yang takluk senjata. Okay. Kalaulah ada istilah seseorang tu boleh anti peluru, kebal, maka Nabi tak payahlah pakai baju besi. Okay. Tak payahlah kita membuat atau membeli kereta kebal, kerana semuanya orang sudah kebal. Sebetulnya bukan kebal tapi mungkin bebal, saya pun tak pasti mana yang betul. Dan Nabi SAW mengambil sebab seperti itu. Tidak ada istilah yang namanya orang kebal sebenarnya, tidak ada. Di dalam Islam itu bukan kamus gitu. Dan herannya yang kebal-kebal ini hanya di kampung aja, jagoh kampung di Nusantara. Bila kita bagi, saya masih ingat seseorang, saya kata saya akan sponsor anda ke Palestin, bantu saudara kita di Palestin dan perangi Yahudi. Kalau anda memang kebal, pergi ke sana. Tapi kecut akhirnya, tak berani. Dia jago kampung aja. Sebenarnya tidak ada. Jadi sekali lagi Nabi keluar daripada rumahnya. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar perbezaan pandangan. Sami', Allah mendengar pandangan-pandangan mereka dari dua kelompok itu.
Dan Allah Maha mengetahui tentang niat mereka, sama ada mereka dua pandangan itu ikhlas ke atau tidak. Allah Maha mengetahui tentang apa yang mereka ucapkan. Apakah niat mereka itu khalis liwajhillah, kerana Allah, ataupun kerana yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui, ya. Dan selanjutnya, idhammat ta'ifatani minkum. Ingatlah ketika dua golongan daripadamu ingin mundur gostan. Kerana apa? Antafshala, iaitu bimbang apa? Bimbang kalah, kecut mereka, ya. Mundur kerana takut, ya, musuh ramai, ya. Dan kedua kelompok ini, ta'ifatani itu, ada nota kaki di bawah. Satu iaitu Banu Salamah. Mereka ini dari kabilah Khazraj. Dan lagi satu Banu Harithah dari kabilah Aus. Mereka ini hampir sepertiga dari tentera Islam yang disediakan oleh Rasul dalam perang Uhud. Dan baginda menempatkan mereka, maqa'idah tadi, menempatkan di sayap kanan dan kiri. Banu Salamah di sayap kanan dan Banu Harithah di sayap kiri. Hampir suku tentera Islam. Kalau itu ada 700, maka suku daripada, atau thuluth, sorry, 1/3 daripadanya. Dan mereka ini mula berfikir untuk gostan, ya, mundur, setelah dipengaruhi dan dicucuk oleh orang-orang munafik di bawah kepimpinan Abdullah bin Ubay bin Salul. So itulah orang-orang yang menginginkan supaya bertahan di dalam Madinah. Dan orang munafik menyucuk, kerana dibimbangi nanti kita akan kalah kerana tentera-tentera musyrikin ramai di bawah kepimpinan Abu Sufyan untuk balas dendam kekalahan mereka dalam perang Badar. Dan ramai tenteranya, ada 3,000 tentera dengan persediaan yang sangat moden pada masa itu dan cukup dibandingkan dengan persediaan umat Islam. Salah satu sifat dan karakter orang munafik ialah iaitu penakut dan jubun. Jubun tu maknanya bacul. Okey, maka itu Rasulullah berdoa kepada Allah memohon perlindungan, wa'udzubika minal bukhli wal minal jubni wal bukhl. Ya Allah, aku berlindung kepadamu minal jubni, sifat pengecut, penakut, wal bukhl, dan bakhil. Orang yang jubun ni, sebelum dia berlaku peperangan, semangatnya luar biasa. Memang provokator lah. Dia provoke orang lain. Inilah saatnya kita nak menunjukkan bahawa kita anak muda adalah gagah. Cakapnya luar biasa. Tapi bila tiba masanya untuk berperang, terkencing-kencing dia. Takut dia. Macam-macam alasan dia berikan. Itu orang munafik. Jadi ada di kalangan Aus dan Khazraj, iaitu Bani Salamah dan juga Bani Harithah terpengaruh. Antafshala. Al-fashal bermakna gagal, takut di sini. Dan kedua-duanya ini tidaklah kemudian mereka hasrat itu diterjemahkan, lalu mereka tidak jadi ke medan perang dan balik lagi ke rumah masing-masing. Tidak. Kerana itu baru sahaja ada hasrat atau keinginan dari kesan dari pujuk rayu atau pandangan orang-orang munafik. Tapi ia belum menjadi satu realiti. Sebagai bukti, wallahu waliyuhuma, dan Allah adalah wali bagi keduanya. Ini membuktikan bahawa kedua-dua taifah itu, sama ada Bani Harithah ataupun Bani Salamah, mereka tidak jadi mundur ke belakang, tidak jadi. Jadi mereka tidak melakukan maksiat. Itu hanya sekedar keinginan ataupun hasrat, belum lagi dibuat dan dilakukan oleh mereka. Sekiranya sudah dilakukan, maka menjadi maksiat. Sebagai bukti bahawa mereka tidak bermaksiat kepada Allah dan Rasul, ada ayat wallahu waliyuhuma, dan Allah ada wali bagi keduanya. Sebenarnya Allah itu
Ini waliyuhuma merujuk kepada dua taifah. Tapi yang pastinya Allah waliyul ladzina amanu. Surah Al-Baqarah sudah kita baca sebelum ini, yaitu ayat yang ke-250 berapa? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Itu di dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Allahu waliyul ladzina amanu. Ini bukti bahawa kedua taifah itu tidaklah bermaksiat. Kemudian balik lagi pada surah 3 ayat 122. Wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Kerana itu hendaklah kerana Allah sahajalah orang-orang mukmin itu bertawakal. Wajib orang-orang mukmin bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada hubung kait dengan peperangan ini. Yang pertama, jangan sekali-kali orang mukmin terpengaruh dengan pandangan orang-orang munafik. Racun yang memang sengaja akan diinjek ke dalam masyarakat muslim supaya umat Islam, orang-orang mukminin punya sifat bacul seperti mereka. Wajar sebagai manusia, apatah lagi jika sekiranya orang itu belum ada pengalaman dalam peperangan. Sangat wajar, artinya sah-sah saja kalau terpengaruh dengan pandangan-pandangan tertentu. Kerana kita pada diri manusia ni memang ada sifat itu ya. Ada sifat khauf. Dan itu merupakan dugaan dari Allah. Yang dimaksud dengan al-khauf pada surah Al-Baqarah 155 antara lain ialah al-khaufu, yaitu takut daripada musuh. Al-khauf minal adu. Itu dugaan dari Allah. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf. Pasti kami akan uji kamu sekalian dengan sedikit rasa takut kepada musuh. Perasaan itu ada, manusiawi. Dan antaranya umpamanya perasaan takut mungkin kerana ada dicucuk oleh orang munafik, ditakut-takutkan, atau umpamanya sampai berita bahawa musuh itu sangat canggih, tenteranya ribuan, senjatanya canggih. Wajar kalau kemudian ada perasaan takut. Soalnya itu Allah Subhanahu wa taala di sini memberikan encouragement, motivasi. Falyatawakkal wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ini satu motivasi dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang mukminin. Dalam peperangan itu, setelah kamu memahami sunnatullah, menyediakan segala sebab-sebab yang ada hubung kait dengan peperangan, maka kemudian yang kedua ialah at-tawakkul 'ala Allah. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Percayalah kepada Allah bahwa Allah akan menolong kamu. Kalau niat kamu untuk menolong agama Allah, Allah sudah berjanji Dia akan menolong kamu. Selalu kita baca surah 47 ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Itu satu motivasi dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, bertawakal kepada Allah maknanya hendaknya kamu thiqah, percaya kepada Allah bahwa Allah akan menolong kamu. Dan tawakal juga bermakna Allah memerintahkan kepada orang mukmin supaya beriktimad. Makna menggantungkan diri, menyandarkan diri kepada Allah. Meyakini bahawa Allah akan menguatkan kamu. Allah akan membantu kamu. Allah akan menolong kamu. Orang munafik pada peristiwa perang Uhud tidak hanya mereka menyucuk, tapi mereka membuktikan kata-kata mereka. Pada langkah pertama mereka ikut bersama dengan Rasulullah, 300 orang lebih kurang. Di tengah perjalanan menuju ke Uhud, mereka buat U-turn. Buat U-turn 300 orang.
Kerana sifat tadi bacul. Dua taifah mukminin terpengaruh. Maknanya dia kata, kalau begitu bilangan kita dari 1,300 orang U-turn balik lagi ke Madinah, maknanya tinggal 700. Ini semakin kurang bilangan kita. Wajar kemudian mempengaruhi. Ada perasaan fasyal tadi. Takut dan kecut. Kemudian keduanya pula senjata musuh orang-orang musyrikin Makkah dah sampai berita 3,000 orang. Senjata mereka canggih. Segala persiapannya lebih hebatlah daripada tentera mukminin. Nah, wajar kemudian ada perasaan fasyal. Maka Allah mendorong mereka di sini. Jangan sekali-kali kamu menyandarkan kekuatan kamu kepada orang-orang munafik. Biar mereka balik ke sana. Okey? Keduanya, jangan sekali-kali kamu mengharap mendapat pertolongan daripada orang munafik. Ini kerana orang munafik adalah musuh kamu. Kita sudah baca itu surah 63 ayat 4. Surah 63 ayat 4. Izinkan saya minum dahulu ya. Tengah ini saya ni. Suara saya tengah seksi sekali ni. Demam saya sebenarnya. Belum habis dah 4 hari ini. Dah minum obat. Subhanallah. So, hendaknya kamu bertawakal kepada Allah setelah kamu mengambil sebab-sebab. Setelah kamu bersedia dengan berbagai persiapan dan persediaan. Okey? Wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Orang-orang musuh kamu bukan hanya terdiri pada orang kafir dan musyrik ya. Ada musuh dalam selimut yang Allah sebut tadi dalam surah 63 ayat 4 ya. Humul aduwwu. Betul? Mereka itu adalah musuh. Dan orang munafik memusuhi umat Islam dalam selimut. Bukan dengan senjata. Tapi dengan kata-kata, pandangan, ucapan, sikap mereka. Dia akan merosak dari dalam. Maka orang umat Islam diperintah oleh Allah pada ayat itu, fahdharhum. Perintah dari Allah itu dalam ayat tersebut. Fahdharhum, waspada kamu, hati-hati pada mereka. Di sini juga peristiwa Uhud ini sangat penting pengajarannya kepada para sahabat pada masa itu, secara khususnya dan amnya kepada kita. Pada perang Badar, majoriti yang ikut berperang di kalangan muhajirin. Ada perang Badar. Pada perang Uhud, orang-orang munafik melihat kemenangan perang Badar, mereka ada keinginan untuk bergabung dengan tentera Islam. Apa yang mendorong mereka untuk bergabung dengan tentera Islam? Ghanimah, harta rampasan. Jadi tujuan orang munafik tidak lain, hanya untuk mendapatkan itu, habuan, ghanimah. Jadi bukan kerana Allah, bukan kerana agama. Namun ketika perang Badar kan belum muncul mereka. Lalu mereka menyibuk sekarang dalam perang Badar. Termasuk barangkali orang yang paling hadapan. Dia provok orang lain dengan bahasanya dan segala macamnya lah, sehingga orang lain juga terpengaruh. Tapi Allah menghendaki bagaimana untuk memisahkan antara yang tayyib dari yang khabith, yang bersih, yang baik daripada yang buruk dan yang kotor. Perang Uhud salah satu di antara formula yang ditetapkan oleh Allah untuk memisahkan antara mukminun haqqa dengan mukminun mengaku-ngaku. Dengan peristiwa perang Uhud, maka terserlah perbezaan yang nyata antara intan dengan apa? Dengan kaca. Nah, orang munafikin mereka mengatakan seperti yang Allah sebut dalam surah 24 ayat yang ke-47. Mereka mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim, wa yaqulun,
amanna billahi wa birrasuli wa ata'na. Ini kalau pasal cakap sangat retorik orang munafik. Okey, mereka bukan hanya mulut tapi buat banner. Buat slide dan segala macam. Mana-mana corner jalan ada banner. Amanna billahi wa birrasuli wa ata'na. Betul ke ucapan itu? Maka Allah selalu akan menduga. Tidak diperlukan sangat teori dan retorik, ucapan yang sangat retorik, tak penting. Itu orang boleh buat macam itu. Maka Allah hendak membuktikan, membezakan mana mukmin yang sebenarnya dan mana palsu dengan menurunkan perintah dan larangan. Dengan turunnya perintah atau larangan dari Allah, nanti akan nampak antara mukmin yang sebenarnya dari orang munafik. Turunlah perintah dari Allah, antaranya perang Uhud. Apa betul cakap mereka? Pada ayat itu, surah 24 ayat 47, "Tsumma yatawalla fariqum minhum min ba'di dzalik." Kemudian, di situ ada jarak di situ ya, ada jarak masa. Kemudian sebagian besar mereka yang tadi cakap semangat tu, sebagian besar mereka bila diturunkan perintah Allah, apa yang berlaku? Mereka ghostan, turn away, bacul, jubun, penakut. Nah inilah peristiwa perang Uhud membezakan. Allah memang hendak membezakan. Allah tidak akan membiarkan yang thayyib bercampur dengan khabith. Yang mesti diasingkan. Yang baik dari yang buruk. Mesti diasingkan mana mukmin, mana munafik. Antaranya bil awamir wan nawahi, dengan perintah-perintah dan larangan. Kaedah ini boleh juga ataupun bukan boleh juga, memang relevan. Ini kaedah dari Allah. Nak tahu mana mukmin yang sebenar, mana munafik, tengoklah. Seorang mukmin selalu mentaati Allah dan Rasul. Surah 24 ayat 51, itulah dia karakteristik orang mukmin. Apa jua perintah Allah dan larangannya, mereka akan selalu merespon. Kami mendengar dan kami sedia untuk mentaatinya. Sementara orang munafik dari ayat 47 hingga 50, mereka akan kata mereka, bagi kami masa, biar kami nak tengok dulu. Jika sekiranya perintah atau larangan Allah itu memberi mileage, memberi kebaikan pada mereka, maka mereka akan datang. Jika tidak, maka mereka tidak akan datang. Itu karakter orang munafik. Hingga hari kiamat itu salah satu di antara karakter orang munafik. Gunakan kaedah ini. Okay, gunakan kaedah ini. Kadang-kadang ada orang yang bingung, macam mana orang mukmin, mana munafik. Gunakan ayat Al-Quran jelas. Sebab Al-Quran disebut Furqan, kan? Criterion to distinguish between right and wrong, antara mukmin dengan munafik. Di situ sudah jelas. Jadi balik lagi pada perang Uhud tadi. Allah berfirman, wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Melalui ayat ini juga kita sebagai manusia diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ittikhadul asbab, mengambil sebab-sebab. Sebagai manusia kita diperintah oleh Allah untuk memahami sunnatullah dan mengambil sebab-sebabnya. Kedua, serahkan hasilnya, natijahnya dan musabbabatnya kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay? Buat apa yang Allah perintahkan pada kita. Do our part and then let Allah buat his part. Saya menggunakan istilah itu aja, mudah saja. Buat saja, bahagian kita mana?
Apa kewajiban kita? Dan Allah akan melakukan, membuat apa yang bahagian Allah. Jadi dalam konteks ini perang Uhud, Allah memerintahkan kepada Nabi untuk mengambil asbab. Antaranya memilih di kalangan umat Islam yang layak untuk menjadi tentera, melatihnya, membekalkan mereka dengan senjata-senjata yang canggih, memahami strategi peperangan, menyediakan mungkin tentu saja makanan, kendaraan, obat-obatan. Itu semuanya disebut asbab, sebab-sebab. Konsep tawakal bukan hanya 100% menyandarkan diri kepada asbab. Ini salah. Ini bukan tawakal. Atau kebalikannya, ekstrim yang kedua, tidak memahami dan tidak mengambil asbab, tawakal saja pada Allah. Ini juga salah. Dua ekstrim yang bukan ajaran Islam. Yang benar adalah kombinasi keduanya. Do our part. Fahami asbab, fahami sunnatullah. Setelah itu baru tawakkal ala Allah. Seorang menghadap Nabi SAW. Bagaimana kamu datang sini naik kendaraan? Mana kendaraan kamu di luar? Sudah kamu ikat tak unta itu? Tidak, saya tidak ikat. Biarkan saya tawakkal ala Allah. Nabi kata kamu keluar, ikat dahulu unta kamu, baru menghadap aku. Itu yang namanya tawakal. Okay? So, fahami konsep ini. Wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Jangan bergantung kepada yang bersifat asbab, jangan pula meninggalkan, mengabaikan asbab. Buat apa yang patut kita buat, ambil sebab-sebab, lepas itu serahkan natijahnya kepada Allah. Kenapa? Kadang-kadang apa yang Allah buat itu memang kita tidak memahaminya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Betapa ramai kelompok yang kecil dapat mengalahkan kelompok yang besar dengan izin Allah. Jadi kalau kita menggunakan akal fikiran manusia, prinsip matematik, selalunya yang banyak akan menang. Sebenarnya itu tidak berlaku dalam agama kita. Dalam demokrasi ya, yang majoriti dia menang. Tapi dalam demokrasi tidak ada halal haram. Adakah halal haram? Macam mana anda dapat suara yang ramai, yang banyak? Tak kisah kan? Kerana tidak ada halal haram. Siapa yang dapat suara yang banyak, dia menang. Itu dalam demokrasi. Dalam Islam tidak ada halal dan haram. Dalam demokrasi kadang-kadang untuk mendapat suara yang banyak boleh berlaku mungkin penipuan. Boleh berlaku. Okey, macam-macam cara. Tapi di dalam Islam kan ada halal dan haram. Saya ceritakan kepada anda, ya, seorang menteri kanan di zaman Masyumi tahun 59, Majlis Syura Muslimin Indonesia. Apa yang saya tahu, satu-satunya parti politik di atas muka bumi yang pernah memerintah nationally secara satu negara ialah Masyumi. Walaupun hanya 5 bulan ke 9 bulan. Lepas itu atas nama demokrasi diharamkan oleh Soekarno. Dan salah seorang menteri kanan waktu itu dalam pilihan raya namanya Kasman, orang Jawa. Kasman Singo di Mejo. Maknanya apa? Singa di meja. Bukan real singa. Kalau di atas meja ya patung kan. Di kampung yang saya pergi ke Karo itu namanya Rimo Kayu. Ya, harimau dibuat dari kayu. Ya, Pak Kasman Singo di Mejo rahmatullahi alaih. Waktu itu beliau kalah hanya 5 ke bawah suara. 5 ke entah 2 atau sedikit lah. Menurut demokrasi 1 pun dia tetap kalah kan. Malah pakai wartawan bertanya kepada beliau, Bapak ini seorang menteri kanan, menguasai jentera pemerintah, dan kekalahan Bapak sangat nipis, less than 5 suara. Bapak twist sajalah. Malu nanti Bapak kalah. Twist saja, tukar saja. Angka 5 jadi 2 ke whatever lah.
penipuan. Lalu kata Pak Kasman ini ditulis dalam sejarah. Saudara wartawan, saya akan ikut saran Anda jika Anda bagi kepada saya satu jawaban, satu solution. Apa dia, Pak? Seandainya nanti pada hari kiamat, hari hisab, aku berdiri di depan Allah sendiri. Allah tanya, Kasman, dalam pilihan ayat tahun 59 kamu menipu kan? Coba kamu, wahai para wartawan, bagi pada aku apa yang patut aku jawab di depan Allah. Kalau kamu boleh bagi jawab aku kepada depan Allah, aku akan twist nombor ini. Subhanallah. Orang yang ada iman, kata beliau, lebih baik aku kalah di dunia daripada aku kalah di depan Allah nanti. Di sini ada pilihan raya yang berikutnya, dia kata 5 tahun lagi mungkin aku akan menang setelah mengambil sebab. Tapi di sana tidak ada. Sanggupkah kamu memberikan jawaban kepada aku untuk aku jawab di depan Allah? Semua wartawan terkedu, keluh lidah mereka, dan akhirnya beliau kalah dan menerima kekalahan. Inilah demokrasi, kata beliau. Walaupun satu suara saya kalah, saya akan terima. Subhanallah. Iman. Orang yang macam ini tidak ada lagi hari ini. Astagfirullah. Tidak ada iman, ya, atau kurang sempurna iman kepada Allah dan hari akhirat. Subhanallah, itu satu sejarah yang kami bangga dengannya, kerana dia seorang mukmin yang betul-betul yakhafullah, khafal Allah, takut pada Allah. Taib, kita balik lagi konsep falyatawakkalil mutawakkilun tadi, ya. Falyatawakkal al mu'minun wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Berikutnya 123. Walaqad nasarakumullahu bi Badr. Sungguh Allah telah menolong kamu dalam perang Badar. Okay. Perang yang pertama berlaku antara ahlul haq dengan ahlul batil, ahlul iman dengan ahlul kufur. Wa antum adillah, pada masa itu kamu dalam keadaan azillah, lemah. Bilangan kamu tidak ramai, sekitar 313 orang. Sementara musuh kamu 1000 orang. Segala-galanya lemah. Persenjataan kamu hanya apa yang ada. Yang ada di dapur aja lah. Kamu tidak punya tombak, tidak punya apa. Kendaraan kamu pun seperti itu. Ada kuda 2 ekor ke unta berapa ekor. Antum azillah waktu itu, dalam keadaan lemah. Fattaqullah, karena itu bertakwalah kamu kepada Allah. La'allakum tashkurun, supaya kamu mensyukuri. Hadirin hadirat, ini satu motivasi dari Allah kepada khususnya Bani Harithah dan Bani Salamah yang tadi sedikit terpengaruh dengan pandangan orang munafik. Hampir-hampir mereka pun ikut balik ke Madinah. Lalu Allah menurunkan ayat ini, memberikan inspirasi kepada mereka. Tidak ada alasan bagi kamu untuk kembali ke Madinah. Coba kamu ingat peristiwa perang Badar. Ini Allah mengingatkan pada mereka. Ingat, oleh kamu, ingatkan selalu perang Badar, bagaimana Allah menolong kamu. Waktu itu kamu azillah, lemah dalam semua aspek, tetapi kamu mendapat kemenangan. Siapa yang memberi kemenangan? Bukankah Allah? Nah, di sini diingatkan selalu. Apa yang menyebabkan kamu waktu itu mendapat kemenangan dan pertolongan dari Allah? Yaitu karena ketakwaanmu. Karena kamu sentiasa tunduk patuh taat kepada kepimpinan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kamu juga selalu tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu keadaan kamu memang sangat lemah, sangat sederhana melawan kaum musyrikin yang begitu hebat.
Ini satu motivasi dari Allah kepada orang-orang mukminin. Oleh itu fattaqullah. Ini dia senjata umat Islam. Di sini senjatanya. Senjata umat Islam ialah takwa kepada Allah, yaitu al-imtithal, memenuhi, mentaati titah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kamu tetap menjalankan ketaatan kepada Allah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menolong kamu. Banyak ayat seperti itu. Surah 62 yang sudah kita, surah 65 selalu kita baca. Ayat 2 dan 3. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, pasti Allah memberi kepadanya jalan keluar dari masalah yang dihadapi. Inilah senjata yang paling canggih yang ada pada umat Islam, ketakwaan. Ketiadaan ketakwaan, sekalipun bilangan umat Islam itu ramai, maka mereka lemah. Kita perhatikan situasi umat kita hari ini. Umat Islam hari ini bilangannya lebih ramai dibandingkan pada zaman Rasul atau Khulafa ar-Rasyidun. Lebih ramai kan? 1 point berapa? 8 bilion lah lebih kurang. Bilion umat Islam. Tetapi lemah hampir dalam setiap aspek kehidupan. Ini mengisyaratkan bahawa bilangan yang ramai tidak sekali-kali menggerunkan musuh atau memberi implikasi yang positif terhadap umat. Tidak semestinya ramai itu hebat, tidak. Jadi itu hanya kuantiti. Takwa adalah kualiti. Nah, umat hari ini ramai bilangannya, tetapi subhanallah, diri kita, umat kita, adanya umat Islam 1.8 bilion di atas muka bumi, hampir-hampir dianggap kecil oleh musuh-musuh. Tak ada apa-apa. Padahal kalaulah umat ini bersatu. Syekh Mutawakkil ketika saya di Universiti dahulu, dia pernah cerita, seandainya, kata beliau, orang Arab ini semuanya bangsa Arab bersatu, lalu buat fight disalurkan ke Israel, semua orang Arab, setiap orang meludah sekali aja. Sekali aja meludah, tiap-tiap orang meludah, ini saya dia kata tenggelam Israel. Sangat simpel cara berfikir. Musuh Islam mempelajari Islam bukan untuk mengikuti petunjuknya. Mereka mengetahui kekuatan umat Islam ialah ketakwaannya. Sumber takwanya di mana? Al-Quran. Maka mereka berfikir dan berfikir supaya tidak ada lagi takwa dalam arti yang sebenarnya dalam jiwa orang umat Islam. Sangat mereka sadari. Oleh itu mereka tidak henti-hentinya membuat apa jua program untuk melemahkan kekuatan dalaman umat ini. Bahkan kadang-kadang ya, kadang-kadang kekuatan untuk melemahkan umat ini dibuat oleh mereka within Muslim community untuk melemahkannya. Dan penjajah selalunya akan melahirkan orang macam ini. Di mana-mana negara Islam yang pernah dijajah, sehingga dirusak dari dalam tanpa disedari. Antaranya ialah satu ajaran yang hanya memikirkan tentang kononnya lah purification of soul menurut pandangan mereka, dengan hanya berwirid saja.
Kalimah-kalimah tertentu sekian ribu kali. Lalu upacara berwirid bersama disebut suluk. Maka mereka tidak akan concern yang lainnya. Itu saja. Ini perlu dikaji ini. Aliran dari mana? Sehingga umat mereka memahami bahwa itulah aliran Islam. Lalu bagaimana dengan ayat yang sedang kita baca peperangan Uhud ini? Bagi mereka semuanya itu tidak ada dalam kamus mereka. Selalu mereka akan bersuluk sama ada dalam gua atau dalam kelambu. Begitu rasanya. Aliran ini di mana-mana ada di negara Islam. Mereka tidak akan memikirkan soal yang lain. Survival umat tidak dipikirkan. Yang penting itu. Tidak concern. Padahal konsep takwa itu dia pelaksanaan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Perintah Allah itu bukan hanya untuk berwirid. Kenapa Nabi tidak berwirid? Rasulullah itu setelah mendapat kerasulan, yang saya ingat, baginda tidak kembali lagi ke Gua Hira atau mana-mana gua. Ada pernah dengar Rasulullah balik lagi ke gua? Tidak ada. Justru beliau berjuang menegakkan agama Allah. Ketakwaannya ialah dalam pelaksanaan agama, termasuk mentaati perintah Allah tadi al-qital. Termasuk perintah Allah takwa itu ialah i'dad, menyediakan tadi persiapan segala kekuatan. Ini saya bimbang, aliran-aliran ini jangan-jangan sengaja dilahirkan oleh a'daul Islam, musuh-musuh Islam, untuk melemahkan umat Islam dari dalam. Okay. Saya sangat bimbang. Mana ada istilah tadi wa'iddu lahum mastata'tum? Tidak ada. Dan Nabi sendiri dalam konteks peperangan, dalam ayat yang sedang kita baca, ternyata Allah menyuruh kepada Nabi melalui ayat yang mulia ini untuk menyediakan berbagai persiapan. Kenapa tidak Allah suruh saya Muhammad, sebanyak manapun juga musuh kamu, angkat kedua tanganmu kepada aku, berdoalah saya, apapun yang kamu minta, don't worry. You tinggal dalam rumah kamu, dalam kelambu kamu, saya akan picit semua musuh kamu. Allah maha berkuasa tak macam itu? Maha berkuasa. Satu tombol, satu butang nyetit, habis. Allah maha berkuasa. Surah hajat misalnya. Surah hajat perdana lah misalnya. Ternyata tidak begitu. Nabi malah justru bersedia untuk itu. Jadi coba fahami konsep takwa itu. Selama ini takwa hanya difahami dalam konteks ritual. Ya kan? Dalam konteks ritual. Padahal takwa itu ialah al-imtithal, yaitu mentaati. Okey, perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Seluruh pendekatan atau pelaksanaan ketaatan kepada Allah itulah takwa. Meninggalkan larangannya itulah takwa. Ya, dalam konteks peperangan sekarang sekali lagi kita umat Islam tidak mempunyai i'dad yang secukupnya. Ya puan? Ya. Bagaimana dengan kaum wanita? Kaum wanita tidaklah diwajibkan ke atas mereka untuk ikut berperang fi sabilillah. Okay. Bahkan kaum lelaki sekalipun tidaklah difardukan pada setiap individu. Kalau anda rujuk surah 9 122, itu salah satu dalilnya. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru ila qaumihim idza raja'u ilaihim la'allahum yahtadun.
awal ayat itu, tidaklah layak, tak patut semua lelaki umat Islam ni semuanya masuk ke medan perang, pergi ke medan perang. Tak. Ini menunjukkan bahawa jihad itu pada amnya dia fardu kifayah, bukan aini. Hatta ketika diwajibkan ke atas setiap mukmin. Dan kalau kaum wanita misalnya ikut bersama tentera Islam dalam pasukan yang sesuai dengannya, mungkin perubatan misalnya, atau mungkin perdapuran misalnya lah, okey, ada khusus misalnya menyediakan yakni makanan, perubatan, mungkin saja di situ boleh, atau mungkin sebagai motivator, akan memberikan motivasi kepada tentera Islam. Pada jika sekiranya memang ada perkara-perkara itu dibolehkan saja. Tapi pada amnya umat kaum wanita tidaklah diwajibkan untuk berjihad. Yang ada bahkan kaum wanita punya tugas yang lebih hebat, menyediakan anak-anaknya untuk menjadi mujahidin. Ini lebih hebat. Kan ada seorang sahabiah yang tiga anaknya itu kan mati dalam peperangan. Subhanallahil karim. Dia menyediakan anaknya untuk menjadi mujahidin, anak-anak lelaki. Coba kita kalau boleh ada niat seperti itu. Bila anda dianugerahkan Allah anak lelaki semuanya, hero belaka. Hero dalam arti yang positif lah. Coba supaya menjadi mujahidin fi sabilillah. Dalam konteks tentu bukan hanya qital. Kerana konsep jihad lebih luas daripada qital. Tadi dalam Al-Baqarah 216 disebut qital. Sementara kalimat jihad itu am. Tidak semestinya peperangan. Taib, silakan. Berenang. Itu ada hubung kait dengan peperangan. Anak perempuan pun boleh. Boleh saja. Tapi sesuai dengan tabiatnya lah. Mungkin kalau dia nak berenang, tapi biarlah berenangnya pada kolam renang yang khusus untuk wanita, yang tertutup, bukan campur bin aduk. Sekarang ni kan dicampur aduk, sehingga telanjang semuanya. Dan kita masih ada kekurangan yang saya tahulah. Kalau isteri saya dan anak perempuan nak berenang, kami akan cari mana kolam renang yang khusus lin nisa. Itu agak susah. Saya kadang-kadang subhanallah, seandainya ada modal, saya ingin juga itu. Buat khusus seperti saudara kita di Muhammadiyah di Singapura. Muhammadiyah di Singapura, mereka sudah buat tempat terkreasi khusus untuk wanita, termasuk kolam renang di tingkat 6 bangunan mereka itu di Singapura. Subhanallahil karim. Kita masih banyak tanah. Kenapa tidak mampu? Sediakan untuk itu. Kalau hanya sekedar untuk belajar, tapi belajar berenang tentu untuk kesehatan, bukan untuk pula dipertontonkan ikut sukma ke sukmawati ke apa-apa. Okey? Ada, jangan sampai pula seperti itu. Jangan biarkan anak gadis menjadi perenang sehingga ditonton orang auratnya. Na'udzubillah min dzalik. Jadi sukan juga sunnah nabawiyah, tapi biarlah sesuaikan dengan kodratnya, dengan tabiatnya. Tapi memanah mungkin lebih sesuai untuk lelaki misalnya, okay? Dan subhanallahil karim, begitu juga yang lain. Coba kita sesuaikan. Jangan semua ingin sama lelaki dengan perempuan. Ada gerakan yang dibawa oleh orang liberal, dan di Indonesia sekarang sedang fighting ini, yaitu mereka di MPR di sana, di DPR sana sedang membuat undang-undang yang disebut sebagai kesamarataan gender. Kaum wanita menuntut supaya semuanya sama. Ini orang-orang yang liberal sekarang sedang dibincangkan. Jadi cobalah kita di dalam agama kita, tidak mungkin manusia itu akan sama kan? Karena Allah sendiri berfirman, kami ciptakan kamu min dzakarin wa untha. Tidak mungkin akan sama. Dan masing-masing ada
biologis ataupun ada tabiatnya yang tersendiri, dan Allah Maha mengetahui dalam ciptaannya. Jadi sekali lagi dalam konteks jihad, wanita antara lain menyediakan anak-anak. Okay? Coba sampaikan kepada anak-anak konsep jihad yang sebenarnya, supaya mereka ada termotivasi, supaya ada sekurang-kurangnya di dalam kitab Riyadhus Shalihin volume yang kedua, sekurang-kurangnya ada niat dan hasrat untuk mati pada jalan Allah. Itu sekurang-kurangnya. Baik. Jadi itulah jawaban yang boleh disampaikan. Sekali lagi, balik pada ayat ini, fattaqullah la'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini menjadi satu bukti bahawa kemenangan itu bukan kerana kecanggihan senjata, persediaan, kemampuan memahami strategi peperangan atau ramainya tentera, bukan. Tetapi kerana minallah, an-nasru minallah, kemenangan itu datang dari Allah. Senjata dan kecanggihan senjata ataupun strategi peperangan hanya sebab. Ramainya tentera bukan menjadi faktor penentu kemenangan. Kemenangan dan kekalahan ialah min indillah, dari sisi Allah. Allah ada bagi tahu dalam Al-Quran, dalam sejarah Nabi ada perang Hunain. Ya. Dalam surah yang ke-9, surah At-Taubah, Anda rujuk ayat 25 hingga 27. Surah At-Taubah 25 hingga 27. Allah berfirman di sini. Apa bunyi ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad nasarakumullahu fi mawatin katsira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni 'ankum syai'a wa dhaqat 'alaykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Hinggalah ayat yang ke-27. Jadi dalam perang Hunain pada masa itu bilangan orang mukminin terlalu ramai dibandingkan dengan musuh, hingga mereka bongkak sombong. Musuh 2.000, mereka pula umat Islam 12.000. Yang lain kata, alah ni kacang putih lah, kita tiup sekali aja mereka sudah kalah. Sombong, bongkak kerana menyandarkan diri kemenangan pada bilangan tentera. Akhirnya hampir mereka kalah. Hampir, nyaris kalah. Jadi di sini kombinasi antara memahami sunnatullah dan tawakkal ala Allah. Coba kamu syukuri nikmat itu. Okay. Maka bertakwalah kepada Allah, la'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa syukurnya di sini? Ketakwaan, menjalankan ketaatan, sabar, sabat, sikap teguh, dan bersyukur akan nikmat Allah dan nasrun ataupun bantuannya. Dan bantuan Allah hanya akan diberikan apabila kamu memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Allah. Sila rujuk surah 61 ayat yang ke 10, 11 hingga 13. Saya ingin baca ayat yang ke 12 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 11 ya. Apa di ayat 11? Tu'minuna billahi wa rasulih. Itu syarat yang pertama. Kedua, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Itu syarat yang kedua. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yaghfir lakum dzunubakum wa yadkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn, dzalika wal fawzul 'azim. Next ayat apa? Wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'min. Jadi syaratnya tadi, takwa itu iman yang benar, dan diikuti iman itu dengan jihad, ketaatan.
Penuhi syarat itu, itulah namanya syukur. La'allakum tashkurun. Jadi sebagai umat kita sekali lagi fahami sunnatullah di alam jagat raya ini. Ambil sebab-sebab zahiriyah. Setelah itu baru tawakkal 'ala Allah. Dan tetap jaga takwa kepada Allah selama hidup. Terutamanya semasa berada di medan perang. Secara khusus Allah menyebut dalam Ali Imran ayat 200. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Yang pertama isbiru, yang kedua wasabiru, yang ketiga warabitu, yang keempat wattaqullah. Subhanallah. Isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Penuhi saja syarat. Jadi kesimpulannya, buat apa yang Allah perintahkan pada kita dan yang lain serahkan kepada Allah. Kalau kita sudah memulakan membuat sesuatu, melakukan sesuatu, Allah akan melakukan apa yang hendak dilakukannya. Tidak mungkin Allah itu memberikan nasrun jika orang mukminin tidak membela agama Allah. Tidak mungkin. Tadi sudah kita rujuk surah 47 ayat 7. Itu disebut jumlah syartiyah dan jawabus syarat. Kalau kamu menolong agama Allah, Allah akan menolong kamu. Do our part, then Allah, He will do His part. Jangan menunggu, apalagi mengugut kepada Allah. Kalau engkau tolong kami, nah kami tolonglah. Astagfirullahaladzim. Kalau kepada rakyat mungkin saja begitu. Okay? You help me, I help you lah. Nah begitu. Jangan seperti itu. Do our part sebagai makhluk, sebagai mukmin, and Allah pasti akan melakukan His part. Saya melihat ini, kata-kata ini bagi saya betul-betul saya memberikan kesan. Orang selalunya bertanya dulu kepada Allah. Tak. Buat dulu. If'al, buat, lakukan apa yang kamu boleh buat, yang Allah perintahkan, dan setelah itu pasti dan turn Allah, giliran Allah akan datang. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Baginda SAW contoh yang terbaik, uswah hasanah. Baginda menyediakan tentera, bersedia dengan segala persiapan, tawakal 'ala Allah, baru datang nasrun minallah. Tidak ada uswah bagi kita yang terbaik selain pada Rasulullah. Baginda bukan orang yang pemalas. Dia seorang yang cerdas dan cergas. Subhanallah, itulah dia leader kita, contoh kita, uswah kita yang terbaik. Jadi untuk hari ini sajalah hingga ayat yang ke 123. Baik, insyaallah nanti kita akan sambung lagi pada ayat berikutnya. Wallahu a'lam.